Wui. Bukan wui. Hold on. Kejap, Lausia. Again, Lausia, again. Bukanlah kamera, Lausia nak tengok mulut. Bukan tengok muka. Amiru. Okay, ni. Ini Diana nampak macam orang Cina. Mix. Mix ke? Mix. Ya, tengok Lausia, tengok muka dah boleh tahu dia ada mix tak. Ayah ke mak orang Cina? Mama. Mama. Tapi tak pernah masuk sekolah Cina, ya? Tak pernah. Okay. Kalau tak pernah, okay. Tapi kalau masuk sekolah Cina, tak boleh ambil kursus ni, ya? Okay. Nanti boleh bertutur dengan papa ke mama. Okay, ni. Amiru. Amiru kena unmute. Okay, hampir tepat. Okay, so ini bunyi pertama. Okay, bunyi kedua, tarik ke atas. Hancur, Amiru, hancur. Okay, lah. Amiru. Okay, boleh lah, boleh tahan. Okay, bunyi ketiga. Hanyu. Amiru. Hanyu. Okay. Hanyu. Okay, bunyi keempat. Okay. Macam bersiul kan atas sudut air. Okay. Okay. So sekali lagi. Okay. Macam mana sebut bahasa Cina? Hanyu. Okay. Okay. Diana dari fakulti apa? Pendidikan ke? Fakulti Sains. Sains sama dengan Amiru ke? Sama. Sama cosmet, tapi saya bukan kosmet. Okay, how? So, sisye Diana dan Amiru. So, okay ya sekarang. Okay, lepas tu sekarang. Tengok, ini gabungan vokal dan vokal. So, ianya turut menjadi diftong. So, dalam bahasa Cina, ini kalau dua vokal. So, simbol nada, we have to put at the top of the vowel. Kena letak di atas vokal. So, tengok. Kena letak di atas vokal A. Kalau dua-duanya vokal, ya. Okay, so ini bunyi pertama. Ai. Ikut lausi pronounce. Ai. Bunyi kedua. Ai. Bagus. Sekali lagi. I adalah satu perkataan yang kurang menyenangkan hati, iaitu maknanya bara, iaitu cancer, ya. I. Okay. Kalau bunyi ketiga. Ai. Apa maksud ai? Maksudnya rendah, ya? Yeah? Rendah. Low. Okay. So, kalau ini anda semua tahu punya makna. Ai, apa maksud ai? Sayang. Okay, love. Okay. Macam mana kata awak cinta saya? Ni ai wo. Macam mana kata saya cinta Malaysia?
Malaysia. Okay. Okay. Kumpulan ni lausi rasa majority lelaki kan. So yang lausi dengar tu suara lelaki sahaja. Perempuan ramai tak? Tak ramai kan? Kerana kumpulan ni lausi rasa ramai dari fakulti kejuruteraan. Okay, so tengok sini ramai yang lelaki. Okay, yang Muhammad, ramai Muhammad di sini ya. Okay, so boleh? Okay, sekali lagi kalau lausi guna contoh. Oh, oh, siapa nak cuba? Oh, Azizi? Azizi, cuba Azizi? Oh. Yeah. Bukalah kamera, so kita boleh tengoklah muka. So, lausi feel that I teach face to face, okay? So, like... Oh, pun dah balik college ke dia mana? Ah, saya quarantine kat KK 9. Quarantine? Kenapa balik? Kenapa balik? Ada amali. Oh, amali. Fakulti? Sains ke engineering? Fakulti sains ke? Fakulti sains ke? Oh, sains komputer. Okay, kasiannya. Okay, tapi at least lausi kadang-kadang boleh work from home. Okay. Oh, sekali lagi. Oh. Okay, kalau bunyi kedua, tarik ke atas. Oh. Oh. Macam anjing kan? Okay. Oh. Oh. Okay, bunyi ketiga. Oh. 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 Okay, bunyi keempat, tarik ke bawah. Oh. Tui bu tui. Okay. So, bila seorang perempuan, lausi nak bagi perkataan lain? Farin Alia. Farin, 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 cuba pronounce, you, okay, bunyi kedua, you tu bunyi keempat, tarik ke atas, you. Yo maksudnya minyak ah. Yo. Yo. Masuk bunyi ketiga. Yo. Balik ke bunyi pertama. Sekarang bunyi ketiga. Yo. Yo. Kenapa sekali lagi? Yo. Yo. Okay, yo dalam bahasa Cina maksudnya ada. Okay. Sekejap ya. Okay. Share, okay. Perkataan yang lausi ajar tu lausi share dalam chat, okay. So anda kena sentiasa tengok chat box ya. Okay, so yo, yo, okay. Apa maksud yo? Ada. Saya ada. Macam mana kata? Wo yo. Okay, yo. Oh, yo. Yo. Okay, bunyi keempat. Yo. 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 Tarik ke bawah. Yo. Yo. Masih bunyi pertama kan? Yo. Yo. Ah, dah jadi. Okay. Okay. Kei ma? Kei. Pilih seorang lelaki. Lausi nak bagi dia susah punya. Muni. Muni ya? Okay, Muni. Okay, kan Muni. Muni? Yes, Lausi. Ada bersama kita kan? Muni? Yes, yes. Bukalah kamera. Okay. Okay. Muni, cuba. Yue. Yue. Again. Yue. Now. Yue. Yue. Now. Okay, bunyi kedua. Yue. Hmm, 很好. Okay, bunyi ketiga.
有月月月月月 OK, bagus. OK, bunyi keempat tarik ke bawah. 月 月 balik ke bunyi pertama. Ni 月 月 月 maksudnya apa? Bulan kan? Bulan. Okay, sekali lagi bunyi ketiga. Yue. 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 Okay, bunyi keempat. Yue. Yue. Henhao. Okay. Walaupun susah tapi dia boleh ya. Okay, henhao. Okay, so next kita tengok ni. Okay, so semua okay setakat ni? Keyi ma? What? No, sini tak ada. Okay. Y-O-N-G. Okay. Y-O-N-G. Yong. Okay, so mulai dengan bunyi pertama. Yong. Okay. Yong. Henhao. Okay, bunyi kedua, tarik ke atas. Okay. Yong. Tarik. Henhao. Okay, bunyi ketiga. Okay. Okay. Yong. Yong. Wait. Ada tak buka kamera budak ni? Yong. Bukalah kamera lah. Oh, sorry. Lupa buka. Okay. Ni. Chinese man. Yong. Kalau nak ambil. Ini di kan? Di college kan? Selepas nama yang buat di bus. Yong. Dekat hotel actually. Senang. Hotel. Budak ni berada. Quarantine. Quarantine. Bukan. Quarantine. Balik kucing. Quarantine 2 minggu. Oh, sekarang boleh balik? Oh, kenapa nak balik? Sekarang dah hari 11. Sebab dah habis intern. Dah habis intern dekat KL lah balik. I see. Tapi so, final year lah dah convocate. Yeah. Can convocate this year. But, next year. Third year. Oh, third year. Okay. Balik. Lain kan? Okay, tadi apa? Yong. Yong. Bagus. Bunyi keempat. Yong. Yong. Yo. Yong. Okay. Aina, cuba pronounce. Henhao. Okay. Okay. Yang. Cuba pronounce. Yang. Yang. Aina, cuba pronounce. Yang. Aina mana satu je? Ah. Kita pula lawa tak ada di sini. Satu je Aina. Oh, Aina. Oh, Aina ni nak cuba. Okay. Aina Nazura cuba. Oh, ada dua Aina. Okay. Okay. Cuba apa ya? Nak cuba. Jong. Tadi. Okay. Lebih susah sikit ya. Siang. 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 Okay. Siang. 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 Okay, lepas tu siang tu X-I-A-N-G. Siang. Okay, so bunyi pertama siang. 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 Okay, bunyi kedua siang. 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 Okay, bunyi ketiga siang. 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 Siang maksudnya fikir atau rindu, ya? Yeah? Siang. Au siang ni. Siang. Okey, bunyi keempat. Siang. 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 Okey. Siang. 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 Okey. So, Aina kena banyak practice ya. Kei ma? Kei. Okey. So, sekarang lao shi akan share screen bagi konsonan pula. So, vokal dan nada lao shi sudah ajar. Sekarang lao shi masuk yang lebih rumit iaitu konsonan. So, setiap bahasa mesti ada vokal, mesti
dia ada konsonan dan mungkin sesengah bahasa dia tak begitu menitik beratkan nada atau intonasi, tapi bahasa Cina mesti kena belajar intonasi kerana intonasinya ada empat nada dan tambah satu nada ringan. Okay? Mingbai ma? Mingbai. Dia tak tahu apa yang lalu. Mingbai. Pakai tembak saja ke apa maksud mingbai? I don't know. Pakai tembak lah tu. Okay. So mingbai maksudnya faham. Oh. Mingbai, faham. Okay, mingbai maksudnya faham. Kalau lawci tanya mingbai ma maksudnya faham tak? Mingbai. Okay. Macam mana kata saya faham? Wo mingbai. Hentau, okay. Hentau. Boleh, hentau. Okay, good. So sekarang lawci akan ajar ini iaitu konsonan. Inilah bunyi konsonan dalam Hanyu. So, lawsi nak tanya, ada berapa bunyi konsonan di sini dalam Hanyu? Twenty-three. Yeah, ada 23. Dan bunyi konsonan apa yang wujud dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris tapi tak wujud dalam Hanyu? Bunyi apa yang tak ada di sini? Huruf apa yang tak ada di sini? C. Ni C ada? ZH. ZHCHSH. Yang ini ada, yang ini dalam bahasa Cina tapi tak wujud dalam bahasa Melayu kan? Tapi lawsi kata bunyi apa atau huruf apa yang wujud dalam bahasa Melayu tapi tak ada dalam Hanyu? V, hey, V. Yes. V. Bunyi V ya. Van. V. Van atau visual atau vas, okay? Atau viva punya V. So dalam bahasa Cina tak ada sebarang perkataan yang berbunyi V. Tak ada bunyi V dalam bahasa Cina. So itulah sini tak ada sebarang bunyi konsonan V. Yeah, okay. So sekarang lawsi mula aja. Kalau konsonan tu pun tak susah. So tapi anda kena practice dari semasa ke semasa dan juga dengar sila dengar pautan iaitu link YouTube yang lawsi berkongsi dalam Spectrum. So anda kena dengar dari semasa ke semasa, yeah, dan practice as well. So untuk menguasai ya, okay, menguasai sebutan konsonan. Kehi ma? Kehi. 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 Cuba pronounce bahasa Cina dalam bahasa Cina. Okay. Hanyu. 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 Lepas tu? Hanyu. Satu lagi? Hanyu. Huayu. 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 Okay, 可以吗? 可以,老师. Okay, 很好. Okay, 很好. 来, kita tengok sini. Okay, so ini adalah konsonan dalam Hanyu. Okay, so lawsi akan ajar satu demi satu. Okay, so untuk bunyi ini, okay, untuk bunyi bagi huruf B, kita kena pronounce sebagai tak letus ya, udara tu dia tak, apa tu? Tak keluar, udara tu dia tak macam letus keluar. Okay, dia hanya biasa saja kita pronounce sebagai bo, tapi bukan bo ya. Bo, ikut lawsi pronounce, lawsi nak dengar, betul tak? Bo.
Sounds okay. Okay. Sounds okay. 很好. Okay. So macam mana nak pronounce okay, ayah. So ayah pronounce sebagai papa. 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 Bagus. Okay. So ini, kalau ini bo, so ini tak letus, tapi ini letus. So anda boleh terasa udara letus keluar dari rongga mulut kita. So pronounce sebagai po, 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 letus ya. Po, cuba. Po, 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 po. Okay, so macam mana nak sebut nenek? Puo, puo. Puo, puo. Puo, puo. Puo, puo. Puo, puo. Jangan pronounce sebagai puo, puo. Tak ada puo, puo. Okay, puo, puo. Puo, puo. Puo, puo. Puo, puo. Puo, puo. Okay, so apa beza ini? Lao Huo. Dekat ya. Lao Huo. Okay, dalam bahasa Cina, dua bunyi ini hampir sama. So anda cuba pronounce. Sekejap, sekejap. Itu susah. Kerana ianya melibatkan tun ya. Okay, so bagaimana pronounce yang bunyi pertama? Lao Huo. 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 很好，老婆。Muhammad Aidin, cuba pronounce. Muhammad Aidin. 老婆。老婆。 Okay, kau bunyi kedua, yang kedua. 老婆。老婆。老婆。 Okay, so yang pertama, 老婆, B-O tu maksudnya pakcik. Pakcik tua. Tapi laopo yang kedua tu maksudnya isteri. So jangan gelarkan isteri sebagai pakcik tua nanti. So nanti kena tampak atau tarik telinga. Okay. So sekali lagi, Aidin. Laopo. Okay. Kalau isteri? Laopo. 很好. Okay. Okay. 很好. Okay. So pilih seorang, pilih seorang. Perempuan ke? Up to you. Okay. Sini lelaki terlalu ramai, boleh pilih lelaki. Lelaki. Ni dari Fakulti Kejuruteraan ke, Aidin? Yes, Oshin. So, mesti ramai kawan yang lelaki tu dari Mechanical Engineering kan? Ramai saya tak kenal Aushi. Kenapa? Saya dari electrical. Oh, electrical. So kena tu lah Anwar kan? Anwar. Anwar dulu dia pernah ambil ni. Kan Anwar Ibrahim eh. Ini Anwar Aushi. Okay. So pilih seorang tak apa? Harid Kamarudin. Siapa? Harid. Harid Kamarudin. Arid lah. Eh? Okay. Kam Arid. Arid. Cuba ini Arid. Mana? Harif. Okay. Harif. Okay. Ini semua budak yang ni nampaknya sangat smart ya. Okay. 很好. Okay. Kam. Ini. Sekali lagi. Wong. Wo.
Wo. Okay, kalau ini P. Wo. Wo tu goyak lah. Okay, po. Wo. Benhao. Macam mana nak sebut isteri dalam bahasa Cina? Lao po. Lao. Lao po tu si goyak. Okay, come. Lao po. Lao po. Okay, lao po po p o tu lao po lao po. Harif pun kejuruteraan mekanikal kan? Ya, lao shi. Okay, boleh ma Harif? Boleh lao shi. Okay, hebat, hebat, terima kasih Harif. Okay, so lepas tu kita tengok ni. Okay, so seterusnya kita tengok, okay, kalau M pronounce sebagai mo, ini senang saja, mo, macam M-O ya, mo. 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 Okay, 很好. Bagus. Kelas ni lah, saya rasa semua boleh dapat A dan A plus, okay, sangat aktif. So, bagaimana nak sebut mak dalam bahasa Cina? Mama. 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 Ya, ada pernah dengar lagu? Shi shang zhi you mama hao. Pernah tak dengar lagu ini? Pernah. Pernah. Okay, Amiru pernah. Yang ini sekali lagi, Amiru. No, I don't know. I didn't know how to sing. No. Okay. Mama, siapa tu mama? Iaitu ibu. Dan hampir banyak bahasa menggunakan ma, iaitu bunyi ma untuk merujuk kepada ibu kan? Macam mother, lepas tu umma dalam bahasa Korea kan? Bahasa Jepun, lau shi rasa pun panggil mama kalau tak silap. Bukan san. Kalau bahasa Jepun, saya rasa pun naik. Ah, ya. Ya, dia pun panggil mama. Okay, bahasa Arab? Ummi. Ummi. Ummi, ah, ya, ummi. So, dia kurang sikit kan? Dia tak ada bunyi ma. Ma. So, tapi lah, saya rasa sebahagian daripada bahasa guna ma sebagai contoh untuk merujuk kepada mama, yeah. Okay, so sekali lagi, mama. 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 Yeah. So, lao shi, kalau lao shi nak kata ibu bapa, mana satu kena dulu? Mama dulu atau papa dulu kena sebut? Mama. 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 Ibu dulu. Okay, dalam bahasa Cina. No, dalam bahasa Cina semuanya lelaki dulu, ya. Yeah? So, kerana dalam budaya Cina lelaki lebih dipentingkan, so kena sebut papa dulu. So, jadi papa, mama. Ya, yeah? Dia bahasa Melayu ibu bapa kan. Bahasa Melayu ibu bapa kan, tapi bahasa Cina Hanyu adalah bapa ibu. So jadi papa, mama. Papa. Hebat. Okay, tepat sekali. Okay, so next kita cuba ni. Ini adalah four. Four. Okay. So dengar lah, saya pronounce sekali lagi. Four. Ikut. Okay, perempuan sila pronounce ini, perempuan. Okay, next. Kalau lao shi nak pronounce ini bunyi D, huruf D. Kalau huruf D pronounce sebagai D. Ikut lao shi pronounce D.
apa bunyi dengan apa? Sama bunyi dengan bahasa Melayu punya TE kan? Macam kita pronounce telah, tepat punya te, betul kan? Betul tak? Tui. Tui. Tau. Okay. So pronounce sebagai te. Ibu saya, kita kena tukar kepada saya punya ibu. So, sounds like bahasa pasar kan? Okay, so kita kena tukar sikit struktur atau urutan kata, the word order. Okay, so kalau lawsi kata, cikgu saya kena tukar jadi saya punya cikgu kan? Atau saya punya guru. So, macam mana nak kata? Bapa. Ya, hentau. Amiru, macam mana kata saya punya isteri? Wada laupo. Laupo. Pakcik tua saya. Wada laupo. Wada laupo. Bo. Po. Po. Pakcik atau isteri? Isteri. Wada laupo. 我的老婆 jangan salah pronounce nanti jadi pak cik ya and oh uncle. Okay, come. So next kita pergi ini. Okay, ini pronounce back. Okay, kalau lawsi nak kata saya punya apa lagi yang lawsi ajar. Okay, nanti ada perkataan lain nanti lawsi akan minta anda cuba juga. Okay, ini kalau bunyi T sebut sebagai T, ini meletus. T, T, ikutlah siapa. T, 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 semuanya pronounce dengan tepat. Okay, kalau ini N, na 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 na. Kalau dalam bahasa Cina, kalau lawsi tanya ni na, apa maksud ni na? Maksudnya awak pula. What about you? So ni na maksudnya awak pula. So ini adalah satu ayat tanya ya. Okay. So maksudnya what about you? Ya, yeah, awak pula. So, kei ma? Kei. So, na. Na boleh merujuk kepada kata tanya. Okay, kalau L senang saja. Le. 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 Kalau ini, okay, ini tak ada masalah. Kalau ini dan ini pun ada masalah. Okay, kalau tadi po, po, satu, satu letus, satu tak letus. Macam ini, te, te, te letus, tapi te tak letus. Ini pun sama, ini letus, ini tak letus. So, ini pronounce sebagai ke, ke, seperti seperti bahasa Melayu punya kelas, punya ke,
sebut kelas dalam bahasa Melayu, itulah ke, kelas punya ke. Kelas kan? Okay. Saya pergi ke UM punya ke. Okay. Ke. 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 Macam mana nak sebut abang dalam bahasa Cina? Anda cukup dengar, kalau anda dengar penutur native sebut sebagai koko, itu salah ya, itu lebih kepada berbunyi dialect. Okay, dialect bahasa Cina. Tapi ini bahasa Cina standard, kita tak pronounce sebagai koko, kita pronounce sebagai ke. Ke. Ini abang-abang kandung ya, bukan abang yang merujuk kepada suami ya. Okey kan? Abang dalam bahasa Melayu pun merujuk kepada suami kan? Okey. So macam mana kata abang saya? Macam mana kata abang saya? Wa de ge ge. Okay, macam mana kata nama abang saya? Wa de ge ge jiao. Hello. Wa de ge ge jiao. Masih ingat jiao tadi kan? Nama dia itu nama kan? Boleh ma? Okay, hari ini semua melibatkan diri dengan sangat aktif. Lausha harap pada 12 minggu yang akan datang, semua pun melibatkan diri dengan begitu aktif macam hari ini. Kei ma? Atau lebih aktif lagi? Okay, so kalau ini, henhao. Okay, ini, hash pronounce sebagai he, macam he lang. He. Apa maksud he? Apa maksud he? Minum. Okay, sekejap. Amirul dia tanya soalan. Sekejap, Lausha tak dulu. Amirul kata, how to spell name sir? Okay, in Chinese. Okay, so Amirul, kalau Lausha adalah Sir Lau, so macam mana nak kata? Liu Lao Shi. Nanti Amiru dia salah pronounce, jadi Lau Lao Shi terus dapat Z minus kan? Okay, Amiru, okay, Miru, so? Yeah. Liu Lao Shi. Yeah, okay. So ini, Liu adalah surname saya, iaitu Lau, okay? Lao Shi, siapa tu Lao Shi? Lao Shi Cikgu. Cikgu. So, Lao Cikgu urutan sama tak dengan bahasa Melayu? Lain kan? Lain bahasa lah. Melayu adalah Cikgu Lao. Tapi dalam bahasa Cina, dalam Hanyu, kena sebut sebagai Lao Cikgu. Iaitu apa? Liu Lao Shi. Liu Lao Shi. Tepat sekali. Henhao. Sekali lagi. Liu Lao Shi. Okay, hao. Okay. So, kai. Okay. So next, boleh tak Lao Shi proceed? Can I proceed? Okay, yeah. Okay. So, kai. Kai ma? Okay. Kai Lao Shi. Lepas tu, kai. Hao. Okay. Lepas tu kalau bunyi J, huruf J kita sebut sebagai apa? Si. Gigi itu rata. Si. Si. Ayi tepat. Si. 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 Muhammad ni. Apa tu? Muhammad. Sekejap lah. Lausha tadi nampak.
Muhammad Syahid. Muhammad Syahid, cuba pronounce. Ji. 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 Gigi tu rata kan? Okay. Ji. Ji. Okay. Apa maksud ji? Dalam bahasa Cina, ji maksudnya ayam. Okay? Kei ma? Kei. Ayam, okay. So, siapa yang ada di kampung halaman, ada tak ayam? Ada tak ayam di rumah? Ji. Okay, so ini. Ji. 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 Okay, bagus. Okay. Ji. Bagus. Okay, ji maksudnya ayam, ya? Yeah? Okay, so, Z, okay. Lepas tu ini Q, Q pronounce sebagai chi, macam cheesecake punya chi, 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 sama dengan apa? Macam CI kan? Macam macam bunyi CI dalam bahasa Melayu kan? Okay, so apa maksud chi? Chi juga maksudnya satu nombor. Tujuh. Ya, yeah, hebat. Chi maksudnya tujuh. Ya, yeah? Chi, chi. Okay, 老师 nak ingatkan anda semua, ini Q tak boleh pronounce sebagai ki, ya. Yeah? Ini kalau dalam bahasa Melayu adalah pronounce sebagai ke, kan? Macam Quran punya ke. Tapi ini jangan pronounce sebagai ke. Ini adalah chi, chi, ikut. Chi, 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 chi. Termasuk kalau ini x pronounce sebagai c seperti si dalam bahasa Melayu. Si, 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 so cuba pronounce Malaysia. Malaysia, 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 Malaysia. Bukalah kamera, sembunyi di belakang kamera. Okay, hai. Malaysia. Wait, wait. Okay. Okay. Wo'ai Malaysia. Tepat sekali. Kei ma? Kei lao she. Malaysia love me? Malaysia. Ai wo. Ai wo. Ai wo. Ai wo. OK, 可以吗? 可以,老师. OK, 很好. OK, lepas tu ini, C dah OK kan? OK, ni, Ashraf nak cuba, Ashraf nak, 老师 pilih, lepas tu anda pronounce, 可以吗? 可以,老师. OK, 很好. Pun dari Fakulti Kejuruteraan ke? Yes. Oh yo, ramai ya. OK, so ini? Ini ke, apa nak? Ke. Budak dari Fakulti Kejuruteraan ni, Mechanical Engineering, kenal tak? Dulu ada beberapa pelajar budak pun dari fakulti ni, dari Mechanical Engineering. Apa tu? Kayum, lepas tu Judy, dan satu lagi Aminu, kalau tak silap saya. Tak kenal? Tak kenal. Saya rasa tu semuanya senior kan? Tak kenal. Tak kena, okay. Mereka pun ambil kursus ni dan dapat A. Okay, ni. Ke. Ke. Okay, bagus. Ini? Chi. 很好. Okay, ini? Te. 很好. Okay, ini? Ke. Ki. Ji, ji ini, okay, ini adalah ke, ke,
Macam mana sebut abang? Ini tulisan bahasa Cina yang merujuk pada abang. Okay, so yang atas ni bunyi dan yang bawah ni iaitu aksara Cina ya. Itu tulisan Cina. So sangat susah tulisan Cina. Okay, kena belajar. Kena ambil masa yang panjang untuk belajar. Tapi khusus ni, lausher lebih fokus pada sebutan bunyi. Ya, okay. Ke maksudnya abang, kan? Okay. Ya. Boleh tak pilih seorang pelajar perempuan? Puan, sebentar. Pilih saja mana-mana. Farah Dalina. Ha? Farah Dalina. Farah Dalina. Okay, come. Yes, Lauchi. Come, cuba. Cuba mana? Semua. Nak cuba semua pun okay. Okay. Bolehlah. Ada tak buka kamera? Okay. Okay, kejap. Okay. Farah. Okay, Farah. Okay. Come. Okay, bo. Benar. Po. Okay. Mo. Okay. Fo. Okay. Ini bezakan dua ini. De. De. Ke. De. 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 Ke. Okay, bagus. Ini. Ge. Ke. Benar. Okay. Ini tiga ini. G, K, C. Tadi lau shi dah kata tak boleh pronounce sebagai G, C. G, C. C. Sebut Malaysia. Malaysia. Tepat sekali. Okay, kaya mai. Kaya lau shi. Okay, so lau shi proceed untuk ke yang lebih rumit punya, iaitu ini ya. Okay, so ini sia-sia. Okay, so ini adalah empat bunyi konsonan yang melibatkan bahagian lidah dan juga lelangit. So sama ada kita nak sentuh lelangit depan ke atau bahagian lidah, sama ada sentuh lelangit depan, tengah atau belakang. So ini adalah empat bunyi. Okay, ZH, CH, SH dan R, ini adalah bunyi yang melibatkan bahagian lidah, okay, our tongue and also our palate, okay, iaitu lelangit. Okay, so sekarang kita, lau shi nak tunjukkan gambar. Nanti lau shi akan muat naik rekaman ini, rekaman kuliah hari ini dalam Spectrum. So anda boleh access lah nanti ya. Okay, so nampak tak? Nampak? Nampak. So ini adalah rongga hidung, lepas tu rongga mulut. Okay, lepas tu ini pita suara. So ini yang merah ni bahagian lidah dan yang ini adalah lelangit. So tengok macam mana masa kita pronounce ini, tempat sentuh lelangit adalah berbeza. So semakin semakin ke belakang, so ianya adalah semakin susah untuk pronounce dan lelangit tu kita kena sentuh di bahagian belakang, iaitu dari depan ke belakang. Okay, so untuk bunyi ZH, kita naikkan lidah. Semua naikkan lidah, lau shi tak nampak. So anda naikkan lidah, lepas tu sentuh lelangit depan. So ini pronounce sebagai shi. Sentuh sahaja, jangan tekan ya. Sentuh, pronounce shi. Sekali lagi. Sekali lagi, sh, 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 sh,
Macam mana kata tahu? Tahu. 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 Okay, kalau lao shi tanya, ni shi tao ma? Apa maksud ni? Awang. Itu kau, ya? Okay, ni shi tao ma? Maksudnya awak, aku, ni shi tao ma? Macam mana nak kata saya saya tahu?我不知道。Macam mana kata saya tak faham? Apa maksud? Kalau CH kita sentuh lalangit tengah, so cuba sentuh lalangit tengah, sh ini. Okay. Tapi lao shi dapat ada sebilangan pelajar, dia tak buka mic, tak cuba ya, so kena cuba. Okay, so sekali lagi. Sekali lagi. Shi fan. Okay, Yasmin. Shi fan. Now Amiru. Shi fan. Sekali lagi. Shi fan. Fen tu najis lah, jadi makan tahi. Okay.
Oh, yang bukan fen, F-E-N jadi najis. Fun. Yeah, okay. Problem. So jadi makan najis lagi. Okay. Fun. F-A-N kan? Fun kan? Fun. Okay. Very fun punya fun. Okay. F-U-N. Bahasa Inggeris pronounce sebagai F-U-N tu. Fun kan? Okay. Shifan. Shifan. Ah, tui. Henhao. Okay. Okay. So next, kita pergi ini. Okay. Kalau ini SH, miru. Kayi ma miru. Kayi lau shi. Ya, yeah, miru. Sebenarnya miru. Semasa lepas kan? Dua semasa lepas dia dah nak masuk. Dua semasa lepas dah nak masuk. Okay. Lepas tahun baru berjaya daftar. Okay. So, apa tu? Ketabahan dia tu memang saya lausya kagum juga. Okay. Next. Ini macam mana pronounce? Okay. Kalau SH kita kena ke belakang lagi sikit. Pronounce sebagai shi. Shi.老师 pronounce bunyi keempat shi chat box macam apa maksud ialah atau ialah ya. Okay, contohnya lao shi kata, wo shi lao shi. Apa maksudnya? Lao Shi kata panas. Macam mana kata panas? Panas adalah panas. Bunyi ke berapa? Farah dan cuba kan Farah tadi nak akan ni nu atika cuba r atika belum lagi kan tadi. Okey, atika cuba ni mana ni lidah sentuh depan Tahu apa maksud tahu? Tahu. Anda, okay. Lepas tu ini, CH? Shi lidah di tengah.
吃饭. Apa maksud 吃饭? Makan nasi. Makan nasi. Ini? 吃. Bagus. Tidak di ke belakang lagi. 吃. 吃. 老师. 老师. Hao. Ini? 热. Okay. Macam mana sebut? Panas. 热. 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 Turun ke bawah. 热. Yeah, okay. 很好. Boleh tak pilih seorang lelaki? Adika. Adika sekarang di rumah kan? Di rumah. Tak. Dekat kolej. Yo, ramai yang balik kolej. Tak takut dah? Tapi okay lah eh. Okay, mematuhi SOP. Okay. Okay, pilih seorang lelaki. Kumpulan ni ramai ya. Ada 25 sekarang. Okay, mungkin yang ada dua tu. Ada dua dari kumpulan lain? Ada tak dari kumpulan lain? Siapa dari kumpulan lain? Selain daripada Amirul dan tu Dia kan? Dina. Yang siapa tu dari kumpulan lain? Saya, Diana. Diana, siapa lagi? Mirul, I think. Siapa lagi? Kerana sini terlebih seorang. Okay, so tak apa. Okay, sekarang lausya minta Lasiman. Rahiman. Ya, yeah, lausya. Okay, Lasiman, cuba. Lasiman, ya. Lasiman dah cuba tadi. Nak cuba sekali lagi? Boleh lah. Alah. Okay. The first one. Chi. Kenhao. Chi. Okay. Ini? Chi. Chi. Lidah di tengah. Chi. Bagus. Chi. Okay. Oh, ini. Chi. Lidah dah nak patah kan? Okay. Lidah belum patah lagi ya? Okay. Shi. Shi. Laoshi. Laoshi. Okay. Macam mana pronounce? Panas. Panas? Ru. Macam mana kata? Saya sangat panas. Sangat. Saya tu wo kan? Wo. Hen. Wo hen re. Henhao. Okay. Okay. Sisi. Okay. So sekarang lausya pilih ada yang ni. Tashini ada tak pernah cuba Tashini? Ya lausya. Sini cuba. Cuba ini. Shi. Henhao. Ini? Shi. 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 Tidak di depan. Shi dao. Shi dao. Shi dao. Henhao. Ini? Makan? Shi. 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 Bukan shi, shi. Lidah disentuh le langit tengah. Shi. Shi. Kan? Sentuh le langit tengah. Okay. Macam mana kata makan nasi? Shi. Ru. Shi fan. Okay. Okay. How? Shi. Shi. Okay. So, lausya nak tanya ada tak pelajar India lelaki dalam pelajar lelaki India dalam kumpulan ini? Ada tak? Meiyou. Tak ada. Okay, so tak apa. Lavanya? Yes, Lao Shi. Sekali lagi. Ni? Chi. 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 Okay, ini? Chi. Henhao. Chi. Okay. Okay. Macam mana kata saya makan nasi? 我吃饭. Okay. Okay. So
tempat ya. Okay, so henhao. Okay, so next kita pergi ke ini. Terima kasih, Lao Shi. Bukan sama-sama. Okay, so ini okay ya. So Lao Shi tutup, Lao Shi balik ke ini. Okay, so lepas tu ini kalau Z, Z pronoun sebagai Z, Z. Dengar, dia dia lebih kurang sama dengan CE ya dalam bahasa Melayu, iaitu ce, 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 dia lebih kurang sama dengan CE dalam bahasa Melayu, iaitu ce. Macam mana nak sebut empat dalam bahasa Cina, dalam bahasa dalam Hanyu? I kena pronounce sebagai S, tapi I baru pronounce sebagai C. Masih ingat? Okay. Okay, so sekali lagi. Okay, kalau ini Y, Y pronounce sebagai E. Dia sama dengan bunyi B, itu dalam macam bunyi vokal B. Lepas itu W sama bunyi dengan U. Apa maksud I, kalau I maksudnya baju juga ya. Baju juga pronounce sebagai I. I. Kalau saya kata I. Y-A-O itu I, O jadi apa? Yo 不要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 不
cuba kan? Belum lagi kan? Dah. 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 Okay, ni. Z. Z. Okay. Lepas tu? Se. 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 Okay, ini? Si. Hey. Si adalah X. Ini si. Se.
Okay, okay, sama dengan SE dalam bahasa Melayu kan? Okay, ini? Ini. Kenhao, ini? U. Kenhao, okay. So, okay, so sekarang lausha nak pilih laki dan perempuan cuba pronounce, lepas tu kita bertanding. Okay, tengok siapa laki lebih bagus atau perempuan lebih hao, lebih bagus. Okay, laki siapa volunteer atau nak dicadangkan? Laki siapa nak volunteer? Okay, anjing, senyap sahaja. Okay, laki siapa nak? Janganlah segan. Ini membantu anda dapat A plus. Saya boleh dok. Doktor? Saya boleh lausih. Lausih, Edin eh. Okay, Edin bukalah kamera. Edin, henhao Edin. Okay, so sure ya, boleh menang ya. Boleh pronounce dengan lebih baik daripada perempuan kan? Okay, so nanti lausha pilih ya. Okay, perempuan siapa? Lai, come on, lai. Perempuan. Semuanya sedang saja. Nak sedang. Mana boleh? Okay, tak apa. Amiru, second round eh. Amiru, second round. Perempuan. Perempuan? Kalau tak ada, lausha pilih ya. Lausha pilih, kaya ma? Okay, perempuan, lausha pilih. Okay, lausha pilih pelajar India ya. Anusri, tapi lausha rasa dia punya tu ada masalah kan? Semua tengah debat. Okay, Nivashini. Nivashini? Okay, come. Niba dan ni. Anda berdua bertanding. So, lausha nanti tunjuk. Okay, so lady first. Lausha tunjuk, nanti anda baca. Kayi ma? Kayi. Okay. Kayi, lausha. Okay, so perempuan dulu eh. Then lady first. Okay. Ini? Shu. Shu. Sekali lagi? Shu. Shu. Lidah di belakang sini kan? Shi. Shi. Okay, henhao. Okay, lelaki. Edin. Shi. Chi. Yeah. Chi. Ini, nampak? Shi. Shi. Ini. Ini. Chi. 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 Ini. Nampak tak? Chi. Edin ada tak bersama kita? Oh, lausha rasa dia punya line itu kurang okay. So, Edin, I think a connection problem. So tak apa. So lausha rasa anda ada apa tu masalah connection tadi? Hello. Okay. Okay, dengar? Okay, sekali lagi. Wi-Fi college terus. Apa? Lausha rasa sekarang jiawu, hujan kan? Okay, ini? Chi. Macam mana pronounce ini? Chi. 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 Okay. Okay, so chi. Nampaknya. Yeah, okay. So first round perempuan lebih bagus. Okay, so kalau ini sekarang perempuan cuba pronounce ini. Shi. Ini shi, ini. Shi. Lidah ke depan lepas tu sentuh. Pronounce sebagai shi. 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 Macam mana kata tahu? Okay. Lelaki cuba pronounce ini, Edin. Ke.
吃 Bagus. Macam mana kata makan nasi? 吃饭. Okay. So this round lelaki lebih bagus. 很好. Okay, perempuan. Perempuan. Ini? Ke. Sekali lagi. Ke. Macam mana kata abang saya? Ke-ke. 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 Okay. Lelaki ini? Si. Macam mana pronounce Malaysia? Malaysia. Okay. So sounds lebih kurang sama. Dua-dua. Okay. 很好. Okay. So akhirnya. Akhirnya dua-dua tu tak ada menang, tak ada kalah. Okay, good. Okay, 好, 谢谢. Okay, so one more pair. Sepasang lagi tadi, Miru. Dia volunteer nak cuba kan? Ah, Miru. No. Tadi kata yes, nak doctor. Cuba. Yes, doctor. Miru. Dia nak cuba. Siapa nak cuba? Miru. Ah, Miru. Okay. Ah, Miru. Lao Shi, tadi dia kata boleh tak saya cuba? Okay, Miru. Miru, pilih seorang perempuan? Kita ambil yang... Atika, jom. Atika, ya? Yeah? Okay. Kenal kan? Kenal. Kenal, okay. Atika, okay. So, dua-dua nak bertanding. Cosmet, eh? Tak. Tadi kita lady first, sekarang kita gentleman first. Okay, kita mula dari lelaki. Okay, so Miru, macam mana pronounce ini? Ini sebagai CI kan? Lepas tu kata cheese. CI, CIBM. Cheesecake punya cheese, tak ada bunyi. Cheese tu nombor berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tujuh. Okay, now. Okay. Nasib baik tak perlu bilang jari kaki. Okay, so lepas tu perempuan Atika. Yeah. Atika, cuba pronounce ini. Zi. Ini. Zi. So, dua-dua tu pun tak okay untuk first round. Okay. So tak apa, ada second round lagi. Second round, Miru, cuba pronounce ini. Che. Macam mana kata makan nasi? Che fan. Che fan, che fan. Oh, okay. So kalau Mira, Atika, macam mana pronounce ini? Betul ke? Che. Alida, Alida ke atas sentuh langit. Siapa cakap? Ah, macam mana kata apa? Kata apa fungsi? Tahu. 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 Okay. Yang lain tu walaupun anda mute, anda tak buka mic, tapi anda boleh praktis di belakang kamera ya. Okay. Tahu. Lidah di depan. Tahu. Tahu. Okay, sounds lelaki lebih bagus untuk this round. Okay, so satu lagi, nanda, Miru, lelaki, cuba pronounce ini. Te. Apa maksud te? Punya. Okay, cikgu saya. Cikgu saya. Okay, kena tambah ini. Oh, 我的老师. 很好, okay, perempuan.
macam mana pronounce ini shi dah tadi lao shi dah sebut kan shi okay shi okay ini ini ge ke ke sekali ke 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 yeah okay siapa tu ke ke abang yeah okay tapi this round lao shi rasa miru lebih okay. Okay, so lelaki menang. Okay. Okay, so sekarang boleh tak kita cuba sepasang lagi? Okay, so yang volunteer tu很好. Okay, 老师nak belajar yang macam ni. Lelaki, siapa nak cuba? Cepat-cepat, mai. Fahid. Fahid. Oh, tadi lao shi nak panggil nama dia, dia dah volunteer. Faid, pilih seorang perempuan, nữ de. Nak pilih kawan ke nak pilih musuh? Apa eh? Ain Nabila. Aiying ah. Okay, Aiying Nabila. Ah, cosmet ke? Cosmet ke? Hmm. Aiying dari fakulti apa Aiying? Mechanical Engineering. Ni cosmet lah kan? Ah, so cosmet lah. Tadi kata bukan. Hmm. Okay, come. Okay. So lady first ya. Yeah? Okay, Aiying. Okay. Aiying cuba pronounce ini. G. Apa maksud G? Ayam. Nah, okay. Lai Fa'i. Fa'i, cuba pronounce ini. Che. Che. Okay. So macam mana kata makan nasi? Che. Che fan. Okay. Okay. Kalau nak lagi tepat pronounce macam ni. Che fan. Che fan. Perfect. Perfect. Okay. So nampaknya dua-dua okay. Okay, perempuan Aiying cuba pronounce ini lebih susah sikit. Okay, ini. Zi. Nampak gigi. Zi. Zi. Okay. Faiz, ini. Zi. Zi. Okay. Okay, both correct. 很好. 对. Okay, Aiying cuba pronounce ini yang merujuk kepada tahu. Shi. Tahu. Shi tao. Shi tao. Shi tao. Shi tao. Bunyi keempat. Tao. Shi. Shi tao. 很好, okay. Tapi tadi ada kurang sikit ya. Okay, Fa'i. Fa'i, cuba pronounce ini dan merujuk kepada panas. Panas. Ra. Ra. Bunyi keempat. Ra. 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 Macam mana kata sangat panas? Hen ra. Okay. So rasanya lelaki lebih bagus untuk this round. Okay. So okay, lepas tu last one, nui da, perempuan. Okay lah, lao shi pilih yang senang dia. Ini? Si. Sebut Malaysia. Malaysia. Ja. Malaysia. Okay, hao. Okay, lai. Okay, Fa'i. Fa'i, cuba pronounce ini. Bila susah sikit punya untuk Fa'i. Mana yang lebih susah? Okay. So, cuba ini. Letus. Ha? Okay. Ini? Bo. Bo. Tui, putui. Betul tak? Okay. Hentau. Okay. So, dua-duanya betul ya? Okay. Perempuan dan lelaki betul. Okay, 很好.
Hao, sia sia. Terima kasih anda berdua. Okay, so tengok. So, Lausher rasa anda semua dah boleh menguasai. Tui, bu, tui. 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 Tadi老师nampak ada ama ama kei ma ama ama kei 老师 OK ama sebelum 老师 habis kita cuba ini boleh tak boleh okay ini z lidah di ke depan ya zh zh 很好ini ke 很好ini ke 很好ini re re okay so kalau anda apa tu lidah tu sentuh di bahagian lelangit di bahagian yang tepat so akan keluar bunyi yang tepat kei ma kei lao shi 很好 yang lain tu okay kei ma Seperti ayat memperkenalkan diri, berterima kasih. Lepas tu bertanya nama, tanya asal-usul, iaitu dah mula memperkenalkan diri dalam Hanyu. So akan semakin menarik dan semakin mendalam. Iaitu ayat memperkenalkan, iaitu ayat yang berkenaan atau berkaitan dengan diri anda sendiri. Or are related to yourself. Okay? So, okay, Aying ada soalan ke Aying? Tak ada. Aku sure tengok anda buka mic. Yasmin, boleh ma Yasmin? Boleh, Lausher. Ya, yeah, Yasmin hari ni Lausher terlupa panggil dia. Dia senyap sahaja. Yasmin, boleh tak cuba pronounce ini? Boleh. Boleh ma? Boleh. Hao. Cik, ji. 很好，阿贝都鸡。Ayam。Ayam， OK， ini。鸡。很好， ini。鸡。很好， OK， so 好，很好， OK， so bagaimana？ 老师 kata， kalau 老师 kata， 谢谢。Bagi pelajar yang baru masuk， apa maksud 谢谢？Thank you. Yeah, okay. So bagi pelajar yang baru masuk, sia-sia maksudnya terima kasih. Okay. So kalau saya pronounce sia-sia. Tadi lah saya dah ajar X tu pronounce sebagai apa? C kan? Pasal IE pronounce sebagai ye. Okay kan? So C ye jadi apa? Ye. Anda semua perasan tak? Sie. Adakah dua-duanya bunyi keempat? Yang kedua tu bunyi apa? Bunyi ringan. So tak ada sebarang nada di atas. So yang tu lah Lausha kata bunyi ringan maksudnya tak ada sebarang simbol di atas. Okay, so sekarang Lausha ajar kalau Lausha kata zai jian. Apa maksud zai jian? Selamat tinggal. Jumpa lagi. Zai jian. Okay, ikut 老师 pronounce. Zai jian.
再见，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 再
老师再见。老师再见。Kumpulan ini sangat bagus, sangat aktif dalam mencuba ya. Okay, so Laoshi target semua dapat A dan A+. Memang eh, semester lepas ada satu kumpulan semua A dan A+. Okay, dan ketua jabatan kata, wah kenapa begitu cemerlang? Saya kata, ya, deserve. Ya? Maksudnya mereka memang layak untuk dapat. Okay, so if you are deserve, so I will give you A or A+. So, kita kekalkan macam ni. Kei ma? Kei. Sudah bercakap 5 jam hari ini. Okay. So, dah masa untuk lausir berehat sekarang. Okay. Okay. Semua okay? Tengok lausir boleh bercakap 5 jam berturut-turut. Ni mana? Anda semua boleh tak? Boleh. Terima kasih.